Assalamualaikum, salam madani, salam reformasi, salam Ramadan 2025. Apa khabar saudara, eh saudari sekalian, tuan-puan yang saya hormati, eh semoga berada di dalam keadaan sihat, sejahtera, bahagia. Okey tuan-puan, uh, apa isu yang nak saya ulas hari ini eh? Okey, hari ini saya nak ulas sedikit tentang isu yang berkaitan dengan Datuk Seri Ismail Sabri. Tapi yang mengulas tu Uh, bukan saya lah tuan puan ya hari ini kita ambil sedikit uh, ulasan sambungan ulasan tentang isu uh, wang 170 juta ini tetapi apa sebenarnya yang berlaku Ah, uh, di sebalik cerita kekacauan ni semua Okey, kita dengar eh, sedikit komentar daripada sahabat saya Iswadi Morni uh, Beliau ada cerita tu Cuma saya cutkan dia, wang, dia punya live ni Supaya dia lebih apa Supaya kita lebih fokus eh, Kepada isu kedua yang kita nak bawa eh, Yang berkaitan dengan isu uh, Terjumpanya wang tunai dan juga jongkong emas bernilai 177 juta ini tuan-tuan ok silakan jom kita dengar maksudnya PAS campur dengan AMNO, eh sorry PAS campur nombor 1 campur GPS campur GRS sorry uh, bersatu lah masa itu tak ada GRS kan bersatu Sabah dan warisan dan sebagainya mereka boleh membentuk 112 ke 116 kerusi. Itu kajian yang mereka buat berdasarkan jutaan, puluhan juta, ratusan juta duit yang dia dah spend sepanjang Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri daripada 2020 sehingga 2021. Nah, bila jatuh Muhyiddin Yassin pada waktu itu, kenapa diangkat Ismail Sabri? Saya ada buat satu live, eh, saya menyatakan bahawa Ismail Sabri diperlukan oleh Perikatan Nasional untuk keeping them alive. Dan pada masa itu Presiden AMNO iaitu Mudin eh, sorry Zahid Hamidi diketepikan. Atas alasan apa diketepikan? Dia kata sebab kluster mahkamah. Kita kena ketepikan beliau. The promise was has always been Ismail Sabri kena memastikan kelangsungan politik dan dana. PAS dan juga bersatu. Okay. Kelangsungan itu perlu ada. Maka That is why dia kena cari cara. How I am going, macam mana saya nak ambil duit ni? You know, nak ambil duit ni nak bagi dengan geng-geng kita ni lah. Macam mana? Alright. So, dia fikirkan. So, akhirnya, they found a way. Dia buat satu dinamakan keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia promotion has been like crazy, man. 700 million was spent. No, 700 million was approved, not spent, eh? approved. So, dari mana-mana kantornya is? Kantornya, bila kita dapat tahu 700 juta itu, bukan semua 700 juta itu, pergi kepada tempat yang sepatutnya. Some of it was siphoned. Ada di antaranya telah di, uh, orang kata dikeluarkan, disiphonkan. And data-data itu datang daripada mana, tuan-tuan? Data-data itu, itu, uh, datang daripada kementerian-kementerian antaranya kementerian PMO lah tapi satu lagi kementerian komunikasi because eventually it will go kepada kementerian komunikasi kan <laughs> you know me and komunikasi kan nah pergi kepada kementerian komunikasi now kita kena tanya siapakah menteri komunikasi pada waktu itu Adakah dia akan terpalit sekali? That will be another questions to be answered by SPRM lah. Dan saya percaya dia sekarang ini menuju ke arah itu. Siapa Google kejap siapa menteri komunikasi pada waktu itu zaman Ismail Sabri menjadi menteri Perdana Menteri The money was actually to be given untuk me, me, orang kata, menghidupkan kembali perikatan nasional dalam kempen pilihan raya but tetapi masalah isunya apabila dia uh, belanja tu duit duit government ni bukan boleh belanja dia bukan boleh keluar 700 juta masuk 700 juta dia kena dalam satu tempo and then bila hujung tempo itu duit tu dah keluar pilihan raya dah habis bila pilihan raya dah habis dia rasa tak sempat kita nak ambil ni and they found out yang rupanya tak menang so they have to hit the money ini orang yang amanahkan untuk menjaga duit ini ya eh? So dia kena simpan duit ini. They were too late to spend the money on. Dia orang tak realize rupanya one, once you approve 700 juta, bukan 700 juta tu terus masuk bank account, dia ada prosedur. Dan prosedur ini yang melambatkan proses untuk keluarkan duit. And by the time duit sudah keluar, duit dah approve, duit sudah disalurkan, pilihan raya sudah habis. Bila pilihan raya sudah habis, dah kalah. They have nothing to do, dah, dia orang tak boleh buat apa. Dia simpan duit itu. Uh. And Ismail Sabri did not anticipate yang desakan itu datang daripada UMNO. Sebab dia dah sign MOU dengan pemegang. Pemegang dah senyap dah. Dah dapat peruntukan semua dah okey. Tetapi bila UMNO sendiri yang mendesak, itu yang dia tak sangka. And that is why, kenapa plan dia sepatutnya dana itu untuk tujuan ini pilihan raya dan sebagainya tak sempat tuan-tuan. Dan kita kena ingat Menteri Komunikasi pada waktu itu adalah Anwar Musa juga daripada AMNO. Anwar Musa daripada AMNO, Perdana Menteri daripada AMNO. AMNO yang itulah yang grup yang itulah bukan yang grup Zahid ni. And the plan was has always been untuk menjatuhkan Zahid pada waktu itu dalam pemilihan parti. Tetapi Zahid licik, dia cepat sikit, dia kata tidak ada pertandingan presiden. Dia bila tak ada perintah dengan presiden dia kekal. Dia berjaya juga untuk me memanjangkan pilihan uh, pemilihan parti sehingga selepas PRU iaitu pada 2023 2023. Tuan-tuan dan puan-puan. Ismail Sabri kini suspek bukan lagi saksi di soal Rabu ini. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki hari ini mengesahkan bahawa bekas Perdana Menteri Uh, Datuk Ismail Sabri Yaakob merupakan subsek, sus, sorry, suspek bagi siasatan kes rasuah dan pengubahan wang haram. Beliau pada sidang media hari ini berkata pihak SPRM juga dijangka memberi keterangan pada Dan Menteri ke-9 itu sekali lagi berhubung kes berkenaan pada Rabu. Rabu, Rabu ni lah. Saya boleh katakan beliau adalah suspek dalam kes ini kerana pertama, Seksyen 36 Sub 1 Akta SPRM telah diberikan kepada beliau untuk membuat pengisytiharan harta. Kedua, bila terjumpa wang ini dan beliau antara yang dikaitkan, maka kita perlu mendapatkan penjelasan daripada beliau tentang penemuan wang ini katanya semalam SPRM dilaporkan berkata Ismail sabri sedang disiasat berkaitan kes rasuah dan pengubahan wang haram dan fokus siasatan tertumpu kepada perbelanjaan dan perolehan dana bagi tujuan promosi serta publicity semasa beliau menerajui negara SPM dilaporkan telah menyita kira-kira 170 juta ringgit dalam pelbagai wang antarabangsa antaranya bat real pound sterling, won, euro, swiss franc dan juga yuan serta 16 kilogram jongkong emas tulen yang dianggarkan bernilai 7 juta ringgit. Setakat ini Azam berkata SPRM telah merakamkan percakapan 31 individu serta membekukan 13 akaun bank bernilai kira-kira 2 juta ringgit dengan kesemua adalah akaun sah dan juga aktif. Berhubung Ismail Sabri, kita tidak lagi bekukan akaun beliau manakala akaun Yayasan Keluarga Malaysia juga tidak dibekukan. Beliau berkata pihaknya dijangka memanggil beberapa saksi berhubung kes ini dan siasatan ini dibuat dengan terperinci. Azam berkata kes ini uh, disesat mengikut Akta SPRM dan juga pencegahan wang haram. Eh? Siasatan diteruskan berdasarkan maklumat terbaru. Uh, ia bukan sahaja setakat projek berkenaan tetapi kepada siapa sahaja yang mendapat manfaat terutama sekali isunya ketika ini ialah rasuah dan salah guna kuasa katanya. Mengenai rapasan wang tunai dan jokong emas, Azam kata kesemua barang itu ditemukan di sebuah kondor. dipercayai dijadikan sebagai safe house dengan diletakkan dalam tiga peti besi. Ia sebuah kondor yang disewa. Kondor itu disewa daripada seseorang katanya. Okay. So, kondor itu disewa daripada seseorang. Baik, kita tengok video. Yang melibatkan Datuk Seri Ismail Sabri, iaitu mantan Perdana Menteri yang ketiga. siapa yang ada dekat ya Facebook dan YouTube saya dia akan nampak lah uh, duit 170 juta nampak kat belakang ni tuan-tuan eh saya tunjuk eh lah. ha. ini Emirate Dirham ni Dirham tak nampak kan belakang tak nampak ada Japan Yen ada Australian Dollar Ringgit Malaysia kat sini uh, Dirham dan hmm. ha. dia juga ada Pound Sterling saya tadi dalam gambar saya nampak Pound Sterling ada Pound Sterling juga kita Pertama sekali berhubung dengan kes yang melibatkan Datuk Seri Ismail Sabri iaitu mantan Perdana Menteri yang ke-9 Untuk makluman semua uh, bahawa uh, kita telah membuka kertas siasatan ini pada Itu uh, uh, pada, pada November tahun 2024 tahun lepas dengan seorang lagi individu yang lain dan uh, pada 10 Februari 20, 2025 uh, Datuk Ismail Sabri pun telah menghantar kepada kami uh, declaration of asset itu pada 19 uh, pada 10 Februari 2025 dan pada 19, 19 Februari 2025 di hadapannya um, SPRM telah memanggil beliau untuk dirakam percakapan dan sini saya memang mengesahkan beliau telah dirakam percakapannya dalam beberapa jam lah kalau tak silap saya lebih kurang 4 ke 5 jam untuk dirakam percakapan Siasatan berhubungan kes keluarga Malaysia ini telah dijalankan dengan teliti dan juga kita masih lagi mengumpul maklumat dan sebagainya. Hasil daripada new lead ataupun keterangan-keterangan baru dan juga maklumat-maklumat yang kita terima daripada persikan maka dengan itu kita telah uh, membuat uh, tangkapan terhadap empat orang yang mana semua telah maklum siapa mereka dan telah di uh, soal siasat dan uh, kita telah membuat serbuan ke beberapa premis uh, hasil daripada tindakan siasatan kami dan juga hasil pada maklumat kami. Alright. So beberapa premis telah dia pun di, diserbu dan daripada maklumat tersebut mereka telah mendapat sejumlah macam saya kata tadi 170 juta ringgit dan juga jongkong emas bernilai hampir 7 juta ringgit dan akaun telah dibekukan sebanyak 2 juta ringgit akaun telah dibekukan. Baik. Ni ada yang menarik ya tuan-tuan ya uh, dia, apabila ada mengatakan ini adalah satu konspirasi teori untuk mengenakan Ismail Sabri ini adalah satu konspirasi teori untuk mengenakan Ismail Sabri di mana Ismail Sabri adalah antara yang bakal menjatuhkan negara uh, kerajaan ini and that is why kenapa nak dikenakan dia baik saya nak beritahu tuan-tuan eh? cerita tentang 700 juta ini saya leak maklumat dia sebenarnya pecah lagi oleh seseorang di dalam kementerian. Okey, sebelum benda ini pecah, dia kata bahawa ada kes sekarang ini dalam siasatan melibatkan 700 juta ringgit Ismail Sabri sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri sebab kes itu melibatkan publicity. Cuma saya tak boleh dedahkan terlebih dahulu sehinggalah SPRM menyebut. Okey, dah Baik, itu saja tuan-puan untuk hari ini. Uh, so setakat hari ini kes isu Ismail Sabri ini uh, setakat hari ini ya eh, 10 hari bulan 3 uh, seramai 36 individu telah dirakam keterangan So kalau kita tengok ya eh, dalam keratan akhbar hari ini Dalam sinar harian uh, Telah diceritakan eh, bagaimana SPRM uh, telah merakam uh, 32 saksi dan 4 orang kena tuduh Iaitu OKT Iaitu pegawai-pegawai mereka yang telah ditahan itu hari lah eh? Uh, dan uh, kita masih lagi menunggu eh hasil daripada siasatan tersebut dan, dan masih terlalu awal eh untuk kita membuat sebarang kesimpulan mutlak. <laughs> Okey, tuan-puan, uh, itu saja untuk hari ini. Kita nantikan lagi update daripada saya Arman Kebenaran dalam platform ini uh, dan juga kita juga menantikan uh, press conference daripada pihak SPRM tentang asatan terhadap uh, kes ini ya, eh, tuan-puan. Baiklah Tuan, Tuan semoga Madani dipermudahkan, Ikatan Nasional diperludahkan. Salam Madani, salam reformasi. Yang penting, lawan tetap lawan.